Sebagai cabang pemasaran domestik utama Petronas yang berhubung secara terus dengan pelanggan dan komuniti, Petronas Dagangan Berhad (PDB) telah melaksanakan pelbagai inisiatif untuk membantu usahawan tempatan memajukan perniagaan mereka melalui rangkaian stesen Petronas di seluruh negara. Diilhamkan daripada semangat #KitaJagaKita, PDB telah melancarkan satu lagi inisiatif bagi membantu meringankan beban para peniaga tempatan dan rakyat yang terjejas berikutan pandemik COVID-19. Memperkenalkan projek inisiatif hasil lokal, hasil kolaborasi antara PDB dengan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan yang dilancarkan untuk meningkatkan kebajikan para petani, nelayan serta penternak di samping memperkasakan keupayaan peniaga tempatan. Bagi merealisasikan projek ini, PDB telah menyediakan platform Segar at Mesra khusus untuk barangan keperluan segar beku di kedai mesra yang mampu memindikkan rantaian bekalan bagi membolehkan pengusaha barangan segar untuk menghantar produk mereka secara terus ke agensi berkaitan bagi proses kawalan kualiti, pembungkusan dan pengedaran ke kedai mesra. Inisiatif baru ini amatlah digalakkan kerana pelanggan kini mempunyai pilihan untuk mendapatkan barangan keperluan terus daripada sumber. Nafas mempunyai sijil HACCP yang menjamin kualiti kebersihan makanan supaya ianya boleh dimasak dengan segera. Kami sentiasa mementingkan kualiti yang tinggi untuk makanan kami. Menerusi inisiatif ini, pelanggan kini boleh mendapatkan barangan keperluan segar beku berkualiti tinggi pada harga yang berpatutan di kedai mesra yang terpilih. Kami sentiasa memastikan kualiti semua barangan terjaga sebelum diedarkan di kedai mesra. Dengan menggunakan teknologi individual quick freezing, kesegaran produk segar beku dapat dikekalkan dengan lebih efisien. Saya rasa memang penting untuk kami menggunakan teknologi terkini untuk meningkatkan industri ini. Model perniagaan sebegini bukan sahaja akan dapat membantu menampung kos sara hidup, malah ia juga akan memastikan peniaga tempatan dapat menjana pendapatan yang konsisten dan lebih tinggi. Sedikit sebanyak, ini akan membantu pengguna untuk mendapat akses kepada keperluan asas, terutamanya golongan yang terjejas akibat keadaan ekonomi. Kita sebagai rakyat Malaysia haruslah menyokong dan membeli hasil tempatan yang standing dengan jenama antarabangsa. Pharma sangat tegas dengan peraturan 3P iaitu pergeridan, pembungkusan dan pelabelan bagi memastikan pengguna memperoleh produk yang berkualiti. Proses ini sangat penting kepada pengguna bagi memastikan mereka memperoleh maklumat yang betul dan tepat bagi produk yang dibeli. Sebagai sebuah syarikat tempatan, kami yakin dengan kualiti produk buatan Malaysia dan berjanji untuk terus sama-sama mengangkat martabat produk tempatan serta merancakkan semula ekonomi negara. Projek inisiatif hasil lokal ini juga merupakan sebahagian daripada kempen Love Local yang telah dilancarkan oleh PDB baru-baru ini. Sebagai sebuah syarikat minyak nasional, kami memainkan peranan penting dalam mempromosikan perniagaan tempatan dan terus bergiat membangunkan lebih ramai usahawan. Berteraskan dasar ini, kami berbesar hati untuk memberi sokongan padu kepada inisiatif ini. Saya yakin dengan adanya platform Segar at Mesra melalui inisiatif hasil lokal ini, ianya akan memberi banyak manfaat kepada masyarakat, termasuklah para petani, nelayan dan peternak yang telah terjejas pendapatan akibat keadaan ekonomi yang semakin mencabar. Pada masa yang sama, pelanggan kami juga dapat menikmati pilihan yang lebih banyak di kedai mesra dengan harga yang berpatutan. Melalui inisiatif ini, kami berharap dapat memberi peluang kepada peniaga tempatan untuk menambah baik punca pendapatan mereka, terutama sekali dalam tempoh yang mencabar ini. Belilah lokal. Sokonglah lokal. Kita jaga kita.